Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Berdepan pemilihan parti pada muktamar tahun ini, PAS diminta mengelakkan sebarang pertembungan tajam di peringkat tertinggi yang berisiko memberi kesan negatif kepada parti Nursi wawancara Malaysia kini berkongsi pandangan peribadi Naib Presiden PAS Muhammad Amar Abdullah berkata jika Presiden PAS Abdul Hadi Awang memilih untuk berundur sekalipun posisi itu mesti diganti oleh timbalannya namun begitu Muhammad Amar berkata pada pandangannya pilihan terbaik ialah mengekalkan Abdul Hadi bersama Tuan Ibrahim Tuan Man selaku timbalan presiden apa yang perlu dilakukan kata bekas timbalan menteri besar Kelantan itu lagi PAS perlu menyusun keanggotaan di peringkat ahli jawatan kuasa PAS pusat supaya semua kebolehan yang ada iaitu tokoh agamawan, profesional dan tenokrat dapat digabungkan. Muhammad Amar yang juga adun pancor menjelaskan kalau ada pertemuan di peringkat jawatan tertinggi akan ada kesan kepada PAS khususnya kerana setiap orang mempunyai pengikut tersendiri. Terdahulu Muhammad Amar diminta mengulas mengenai pertandingan dan pertemuan tajam mungkin berlaku dalam muktamar PAS ke-71 yang akan berlangsung pada September nanti. Pengurusi Jawatan Kuasa Perumahan Negeri Selangor, Burhan Aman Shah, memberitahu kerajaan negeri melanjutkan bantuan pembiayaan sewa rumah sehingga setahun kepada mangsa letupan dan kebakaran saluran gas di Pecerahai, Subang Jaya. Difahamkan bantuan RM2,000 sebulan itu dilanjutkan bagi memastikan mangsa mempunyai tempat perlindungan sewajarnya sehingga kediaman mereka siap sepenuhnya. Sebelum ini, Selangor dilaporkan memperuntukkan RM2.73 juta ringgit untuk bantuan sewa rumah kepada 455 keluarga terjejas, letupan dan kebakaran saluran gas di Petra Heights 1 April lalu. Kejadian itu mengakibatkan 81 rumah musnah sepenuhnya dengan kerosakan struktur melebihi 40%, 81 separuh musnah, 57 terkesan tetapi tidak terbakar, manakala 218 rumah tidak terjejas termasuk di kampung tengah Pucung. Orang berkata bantuan juga akan diteruskan buat mangsa yang rumah mereka rosak sebahagian. Katanya penduduk mungkin memerlukan tempoh sehingga tujuh atau lapan bulan dan bagi rumah rosak sedikit dan siap dibaiki, bantuan akan dihentikan selepas mereka memasuki rumah itu. Aktivis parti PKR, Fairul Al-Qasas berkata, Tengku Zafrul Aziz disifatkan tokoh sesuai untuk diangkat sebagai Menteri Besar Selangor. Katanya kepada Malaysia Gazette, Menteri Perdagangan Pelaburan dan Industri Miti itu telah membuktikan bahawa beliau merupakan seorang menteri yang berwibawa Malah hakikat itu diakui sendiri Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sehubungan itu, Fairulian juga bekas Ketua Penerangan Cabang PKR Kuala Krau berkata, persoalan mengenai Tengku Saful mahu diangkat sebagai Menteri Besar Selangor atau menjadi calon PKR pada pilihan raya umum ke-16 PRU-16 tidak sepatutnya menjadi isu. Katanya Tengku Zaful dialu-alukan ke dalam PKR sama seperti tenokrat yang lain. Beliau ditanya berkenaan desas-desus yang bertiup kencang ketika ini, yang mana Tengku Zafrul sedang dipersiapkan untuk menjadi Menteri Besar Selangor, susulan tempoh lantikan senator beliau akan berakhir awal Disember depan. Spekulasi itu diperkuatkan lagi dengan keputusan Tengku Zafrul mengumumkan keluar amno minggu lalu dan menyatakan hasrat untuk menyertai PKR. Pihak polis telah memanggil dua ahli parti sosialis Malaysia PSM bagi tujuan siasatan berhubung satu program berkaitan komuniti lesbian, gay seksual dan transgender LGBT yang dirancang oleh sayap pemuda parti itu. Peguam Raj Surian Pillai berkata, kedua-dua individu tersebut dijadualkan memberikan keterangan di Bukit Aman pada jam 3 petang ini. Beliau dipetik Malaysia kini sebagai berkata, siasatan sedang dijalankan unit siasatan jenayah terkelas di bawah Jabatan Siasatan Jenayah GSJ. Semalam pengarah JSJ Bukit Aman, Syuhaili Zain dilaporkan berkata, Jumlah laporan diterima berhubung program itu meningkat daripada 21 kepada 188. Ketua Polis Selangor Hussein Omar Han pula berkata, kes itu dia siasat mengikut Seksyen 298A Kanun Keseksaan kerana menimbulkan ketidakharmonian, kebencian atau niat jahat atas alasan agama serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 atas penggunaan kemudahan rangkaian secara tidak wajar. Minggu lalu, Menteri Hal Ahwal Agama, Naim Mohtar menggesa PSM membatalkan program bertemakan Pride, Hair, Queer Stories and Sexual Health Awareness. Kerana walaupun diadakan secara tertutup, ia jelas mencabar norma masyarakat dan nilai agama dianuti majoriti rakyat Malaysia. Mahkamah Tinggi dijadualkan mendengar permohonan Muhyiddin Yassin pada 28 Ogos bagi merujuk isu undang-undang kepada Mahkamah Tertinggi berhubung kesahihan beberapa peruntukan di bawah Akta Hasutan. Bekas Perdana Menteri itu didakwa telah mengeluarkan kenyataan berbau hasutan semasa PRK Nenggiri di Gua Musang, Kelantan tahun lalu. Hakim Jamil Hussein menetapkan tarikh itu selepas peguam Joshua Teh yang mewakili Muhyiddin memberitahu mahkamah bahawa pihak pembelaan dan pendawaan telah bersetuju mengenai tarikh itu. Mahkamah kemudian mengarahkan pihak pendakwaan dan pembelaan memfailkan hujan mereka selewat-lewatnya 14 Ogos. Timbalan pendakwa Raya Razali Che Ani mewakili pendawaan. Muhyiddin didakwa berkata beliau tidak dijemput oleh Yang di-Pertuan Agong ketika itu untuk mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri berikutan PRU 2022 walaupun telah mendapat sokongan majoriti 115 ahli parlimen. Naimah Abdul Khalid akan mengemukakan cabaran terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang membenarkan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membekukan aset miliknya dan ahli keluarganya di luar negara. Menegaskan bahawa harta tersebut diperoleh secara sah, isteri kepada bekas menteri kewangan, Allahyarham Daim Zainuddin, menyatakan bahawa beliau tidak dimaklumkan mengenai tindakan berkenaan dan hanya mengetahui perkara tersebut melalui laporan media. Beliau menyifatkannya sebagai pencabulan mengejut norma undang-undang paling asas yang tidak boleh diterima dan boleh menjadi pendahulu berbahaya menerusi tindakan penyitaan tanpa sebarang notis kepada pemilik sah. Naima mendakwa SPRM memperoleh perintah ex itu secara rahsia dan dirinya tidak diberi peluang untuk bersuara di mana beliau sepatutnya dibenarkan menyatakan pembelaan di mahkamah. Katanya peguam beliau akan segera mencabar dan mengenepikan perintah itu. Semalam, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan SPRM membukukan tujuh hartanah dan satu akaun bank bernilai 758.2 juta milik Naimah dan keluarga. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasya Jamil. Assalamualaikum dan salam sejahtera.